kembali dulu memancing ikan puyuh dengan kawan di tepi parit. Rindu sangat memori indah itu. Nak ajak kawan pancing ikan puyuh di hari raya ini. Jom beli rok puyuh. Okey, cik nak cari apa? Nak cari perut untuk mancing ikan puyuh. Okey, boleh. Mari ikut saya. Cik, ni perut. Cik nak cari yang berapa meter? Saya nak cari yang 5 meter punya. Okey, cik. Yang ni 5 meter. Cik. Mata kail dengan pelampung dah ada, cik? Belum ada lagi. Jom, tak terima. Okey, cik ni bahagian mata kail. Kalau ikut kesesuaian pancing puyuh, saya suggest saiz 6 lah yang paling sesuai. Okey, cik, pelampung yang paling sesuai untuk pancing puyuh saiz ni lah. Ini barang cik. Sekarang kita ada raya giveaway sebab encik belanja RM50 ke atas boleh dapat free gift. Ini free topi untuk encik. Terima kasih, sila datang lagi. Selamat jalan, selamat hari raya Aidilfitri. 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 Selamat Hari Raya Aidilfitri.